Account pendapatan dan perbelanjaan. Account ini dijumpai dalam bab gelap dan kesatuan. Di tingkatan 5. Apa sebenarnya akaun pendapatan dan juga belanjaan? Tujuannya untuk menentukan ataupun kita nak cari lebihan ataupun kurangan. Konsepnya sama macam akaun perdagangan untung rugi. Kita tengok perbezaan dia. Gelap. Milikan tunggal ataupun perkongsian. Kalau kita buat akaun perdagangan untung rugi, kita nak cari untung ataupun rugi bersih. Kalau kelab, dia akan buat akaun pendapatan dan juga perbelanjaan. Untuk mencari lebihan ataupun kurangan. Dekat mana kita nak rujuk kalau kita nak buat akaun pendapatan dan juga perbelanjaan? Kita akan rujuk di akaun penerimaan dan pembayaran. Sebenarnya ini adalah nama lain, ialah sebenarnya buku tunai. Buku tunai. Tapi dalam kelab dia panggil akaun penerimaan dan juga pembayaran. Untuk kita merekod dalam akaun pendapatan perbelanjaan, ada dua komponen saja, iaitulah ada bahagian pendapatan, pendapatan hasil dan juga perbelanjaan hasil. Pendapatan hasil. Nanti saya akan cerita apa itu perbelanjaan hasil. Nota kat sini. Kita mesti rekod nilai selepas pelarasan. Masuk pelarasan kat sini, kalau ada susuk nilai, ataupun belanja prabayar, belum bayar. Biasanya berlaku pada pada yuran ahli. Dia mesti ada pelarasan. Selain pada itu ialah belanja prabayar, kena rujuk. Belum bayar, mesti buat pelarasan dulu baru kita rekod. Kalau hasil tu, kita kena check hasil itu adakah belum terima ataupun belum terperoleh. Kena buat pelarasan dulu. Hasil belum terima, kita ada tambah, terperoleh kena tolak, belum bayar kena tambah. Pelarasan yang kena buat dulu. Selain pada itu ialah mungkin susuk nilai. Bergantung pada soalan tu, susun nilai kena buat dulu. Dia ada dua bentuk. Pertama bentuk T. Kamu dah biasa jumpa bentuk T. Yang kedua ialah bentuk penyata. Nanti saya akan tunjukkan bentuk penyata dan juga bentuk T.
Okey, kita nak jelaskan sedikit apa itu pendapatan hasil dan juga perbelanjaan hasil. Okey, pendapatan hasil ni pendapatan yang biasa berlaku dalam kelab persatuan. Okey. Selain daripada itu ialah pendapatan modal. Okey, contoh pendapatan modal. Okey, pendapatan modal maksudnya yang itulah tak boleh rekod lah. Okey, tak boleh rekod. Okey, pertamanya ialah bila kita jualan aset bukan semasa. Okey. Maksudnya mungkin kita ada jual aset bukan semasa kita seperti kenderaan. Okey, dia tak akan rekod di sinilah dekat akaun pendapatan. Yang kedua ialah derma. Derma ni ada dua. Derma khas. Derma khas ni kalau ada derma contoh mungkin ada mana-mana pihak di derma kita aset bukan semasa, mungkin derma kita lori dan sebagainya. So kita tak perlu rekod. Kita tak perlu rekod dekat akaun pendapatan dan juga perbelanjaan. Okey, seterusnya ialah peruntukan okey, kewangan. Okey, dari pihak kerajaan. Okey, mungkin ada bantuan daripada kerajaan. Okey, biasanya dia bantuan tu dalam bentuk inilah aset. So kita tak boleh rekod. Okey, kalau perbelanjaan hasil, okey, hasil-hasil belanja tu yang biasa berlaku dalam kelab. Nanti dalam format nanti saya tunjuk segala belanja-belanja hasil tu. Okey, tak boleh rekod. Okey, tak boleh rekod ni maksudnya ini adalah perbelanjaan modal, tak boleh rekod. Okey, pertama ialah ubah suai ataupun membesarkan premis, okey, ataupun bangunan. Okey, yang kedua ialah membina, okey, kos-kos membina aset bukan semasa. Okey, macam dia bina apa tu, bangunan ke gelanggang dan sebagainya. Okey, yang ketiga ialah bila kita beli aset bukan semasa. Okey, mungkin kita dah beli motor dan sebagainya. Okey, tak boleh rekod dekat akaun pendapatan juga belanjaan. Okey. Keempat ialah bayaran guaman. Okey, ataupun lawyer, bahasa Inggeris lawyer, dan juga duty stamp. Duty stamp ni ada charge lah. Okey, ada charge. Okey. So tak boleh rekod. Okey. Tak boleh rekod dalam akaun pendapatan perbelanjaan. Okey, yang kelima ialah pemasangan okey, penghawa dingin. Okey, yang ni tak boleh rekod. Okey, tak boleh rekod. Okey, tak boleh rekod. Maksudnya benda asing lah. Okey, dalam pendapatan perbelanjaan. Okey, saya nak tunjuk bentuk ataupun format. Okey, ada dua bentuk tadi kita dah bagi tahu. Bentuk pertama ialah bentuk penyata. Okey, bentuk penyata. Okey. Okey, bentuk penyata ni. Okey. Okay. Dia tetap tulis nama akaun pendapatan dan juga belanjaan. Okay, inilah senarai pendapatan hasil yang kita biasa jumpa dalam kelab persatuan. Okay, yuran ahli. Okay, untung pertandingan futsal. Okey, untung pertandingan ni kalau ada belanja, contoh belanja beli hadiah, kita kena tolak dulu untuk dapatkan untung. Okey, derma kat sini, derma yang bukan
barang, bukan dalam bentuk aset, bukan semasa. Okay, mungkin ada masalah lain daripada itulah. Okay, sewa gelanggang, maksudnya mungkin kita ada buat servis sewa gelanggang. Contohnya kita buat futsal lah, kita ada gelanggang futsal, so kita buat sewaan. So hasil kat sini, pendapatan hasil sewa laci, kita buat servis sewa laci. Untung kios ni maksudnya kita buka satu kedai ataupun kios, okay, kita ambil daripada akaun perdagangan dia. So untung tu kat sini. Kalau rugi, bahagian perbelanjaan. Okay, bahagian perbelanjaan. Okay, surat khabar dan majalah. Okay, kadar bayaran. Okay, bil air, bil api, elektrik, SU dan sebagainya. Insurans, okay, alat tulis, kursus dan motivasi. Okay, belanja ni. Honorarium ialah orang panggil apa tu, sagu hati kepada pihak pengurus. Okay, sagu hati kepada pihak pengurus kelab. Okay, sewa bangunan, kita ada buat sewaan. Okay, belanjaan, gaji, gaji pekerja. Okay, promosi. Okay, yuran lapuk. Okay, yuran lapuk ni daripada akaun yuran ahli yang tak boleh bayar. Okay, ahli-ahli kita yang tak boleh bayar tu kita akan masuk kat sini. Susuk nilai, alatan pejabat. Okay, peruntukan, belanja peruntukan hutang ragu ataupun belanja hutang ragu. Okay, inilah belanja yang biasa kita jumpa. Okay, so macam mana cara nak tutup dia? Okay, saya tunjukkan. Okay, pendapatan hasil awak kena jumlahkan dulu 4,000. Okay, 2,500, 4,000, 50,000, 3,000, 2,500, okay, 66,000. Okay, 66,000. Okay, jumlah pendapatan ni, pendapatan ni. Okay, so okay, jumlahkan segala perbelanjaan. Okay, okay, jumlah belanjaan 73,000, 2,000, 100, 1,000. Okay, 5,000, 100, 6,000, 360, 170. Okay, 18,000. Okay, 18,000. Okay, letak di kolom sebelah dia. 18,000. Okay, 400. Okay, okay, so jumlah belanja. Okay, pendapatan tolak belanja. Okay, pada ni, okay, awak kena tolak. Okay, 66,000. Okay, dapatlah 47,000. Okay, 47,000, RM200. Okay, kalau pendapatan besar kita akan tulis lebihan. Okay, kalau perbelanjaan tu lebih besar, kita akan tulis kurangan. Okay, ini adalah bentuk penyata. Okay, kalau bentuk account, okay, dia macam dia bentuknya debit kredit lah. Okay, debit kredit. Okay, kat sini saya dah buat. Okay, okay, sama juga tajuk akaun pendapatan, cumanya dia debit kredit. Okay, pendapatan hasil tu berada sebelah kredit. Okay, manakala perbelanjaan berada sebelah debit. Okay, okay, so kaedah menutup. Okay, okay, selang sebaris. Okay, gariskan. Okay.
garis ke. Okey, so jumlah bahagian debit. Lagi sekali kita kira. Okey, 66,000. Okey. 66,000. Okey, yang bahagian besar. Okey, tolak semua bahagian perbelanjaan. Okey. RM47,200. Okey, ini adalah lebihan. Okey, lebihan. Okey. Okay, itulah kaedah kalau kita nak tutup akaun dapatan belanjaan kalau bentuk T. Biasanya kita lebih suka buat dalam bentuk nyata. Okey, tak ada masalah. Okey. Okay.